kes yang melibatkan Wan Utama, yang melibatkan apa nama ni, security guard ataupun pengawal keselamatan warga asing. Ya, dulu kita telah pun mengumumkan bahawa pengawal keselamatan warga asing bekerja di tapak binaan warga asing mesti di swab test, iaitu di Selangor dan wilayah. Dah umumkan sewaktu PKP dulu. Jadi mesyuarat bersetuju bahawa mereka perlu di swab test semula, iaitu warga asing ini, iaitu di kawasan PKPB, ya, kawasan PKPB. Mereka diwajibkan membuat saringan semula, dan bagi pekerja-pekerja ini, jika mereka mendaftar dengan mencarum perkeso, ujian swab test itu kosnya akan ditanggung oleh perkeso. Saya difahamkan oleh Kementerian Sumber Manusia bahawa pekerja-pekerja di Malaysia termasuk pekerja asing merupakan pencarum kepada perkeso. Jadi